Ibadah ni tak boleh main tiru-tiru saja. Mengikut-ikut tak boleh. Memang tak boleh. Tapi sesuai dengan kursus yang dibuat oleh Tabu Haji ini, memang sangat baguslah. Ada cabaran yang besar di masyarakat. Kemudahan, tandas yang terhad dan sebagainya. Tak boleh mandi dengan selesa. Jadi dia perlu kepada kesabaran dan sebagainya. Dia akhlak yang baik. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Apa khabar penonton-penonton di rumah? Alhamdulillah, Mujahadah Arafah kembali bersiaran bersama saya, Ustaz Abdul Rahman Hamzah. Saya ingin membuka minda penonton untuk memahami maksud yang tersirat di sebalik perkataan Mujahadah Arafah. Dari sudut bahasa, Mujahadah adalah jihad menempuh jalan kebaikan secara bersungguh-sungguh. Manakala Arafah pula, lokasi kemuncak ibadah haji yang mengumpulkan jutaan jemaah dalam keadaan penuh khusyuk dan tawaduk. Mengabdikan diri kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab itu dalam hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam Rasulullah pernah bersabda, Al Hajju Arafah. Haji adalah Arafah. Sesiapa yang datang ke Arafah pada hari 9 Zulhijjah sebelum terbit fajar pada hari Nahar, iaitu pada hari Raya Idul Adha, ...maka dia dikira telah melakukan ibadah haji. Tetapi, bakal tamu Allah sekalian perlu ingat. Asas kemaburuan haji bukan hanya menghadirkan diri di tanah Arafah sahaja. Sebaliknya, bermula dengan ilmu. Sejauh manakah ilmu itu berjaya menyuntik semangat Duyufur Rahman tahun 2025 ini? Saudara Muhammad Syarifuddin Muhammad Said berazam menjadi tetamu Allah pada tahun ini. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ja'alni hajjam mabrura. Wa zamban manfura. Wa sa'yan mashkura. Wa amalan salihan mutaqabbala. Wa tijaratan lantabur. Ya Allah ya Tuhanku. Kau nukerahkanlah kepadaku haji yang mabrur, pahala usaha, dosa yang diampunkan dan usnya juga yang tidak akan merugikan. Itulah doa pertama yang diucap oleh Muhammad Sharifuddin Muhammad Said tak kala Allah Subhanahu taala menjawab impiannya untuk menjadi tetamu Baitullah. Anak jati negeri Jalan Padi ini sama sekali tidak menyangka namanya berada dalam senarai 31,600 jemaah haji Malaysia yang akan menunaikan rukun Islam kelima pada musim haji kali ini. Alhamdulillah bagi saya ketika mula-mula mendapat uh, mesej daripada tabung haji melalui jari, saya seolah-olah macam tak percaya. Sama ada nak percaya tak percaya, saya rasa macam eh hey, betul ke ni? Macam tu. Masa kita tak pernah kan, tak pernah. So maknanya saya pun gembira macam nak gembira suatu patut tu tak ada. Mula-mula sekali kan. 50 50 lah kita kata. Kemudian saya pun bertanya kepada isteri saya lah. Dia pun jawab, ya, dia pun dapat mesej yang sama. Kemudian saya bertanya lah dengan dengan rakan-rakan kan, dengan rakan-rakan mengenai mesej tersebut. Tapi kebanyakan kawan-kawan dia kata, ah, memang betul, memang betul. waktu kawan-kawan dia cakap memang betul tu lah. Waktu tu lah saya punya perasaan tak dapat nak gambar lah. Memang memang panggilan dia kata ni. Sebenarnya saya buka buka uh, daftar dengan tabu haji dah lama. Daftar kan dengan tabu haji dah lama. Dalam tahun 2007, 2006, 2007 itu lah. Dah lama lah. Tapi itu yang tergejut tu pasal penyimpanan tak banyak, tiba-tiba panggilan dah sampai. Rasa gembira pun ya, terharu pun ya, tak tahu nak sebuah salah rasanya. Sejak dari situ, mendisiplinkan diri dan tekun menyimpan duit dan mendalami ilmu yang berkaitan dengan ibadah haji. Dalam mesej jemputan daripada tabu haji, dikatakan Tuan diminta untuk menghadiri kursus asas haji dalam 2025 ini. Jadi saya pun mencarilah, buka app, buka kejari uh, mencari kursus yang terdekatlah dengan saya kan bagi saya walaupun saya ni tugas sebagai imam tapi dalam masa sama saya mencari juga mencari juga kursus-kursus yang boleh membantu saya menambahkan saya punya ilmu pengetahuan mengenai ibadah, haji, ibadah ibadah ni tak boleh meniru tiru a je mengikut-ikut tak boleh memang tak boleh tapi sesuai dengan dengan kursus yang dibuat oleh Tabu Haji ini memang sangat sangat bagus memang sangat sangat bagus dan sangat sangat berkesan. Sebenarnya saya suka dengan kursus tu dan saya sangat sayang lah dengan meninggalkan kursus tu. Saya okay, sayang. Pasal apa? Pasal setiap kali kursus yang dibuat oleh ustaz-ustazah tu ada benda-benda yang kita dapat ilmu-ilmu baru yang kita dapat, contoh pengalaman-pengalaman, cerita-cerita baru di Ustaz Ustazah, itu yang sangat membantu saya sebenarnya. Sama seperti ini disarankan semasa kursus asas haji, supaya setiap Duyuful Rahman perlu melakukan persediaan latihan fizikal sebelum berangkat ke Tanah Suci, supaya mereka kekal cergas, terutama sepanjang tempoh berada di Masya'ir, iaitu wukuf di Arafah, Mabib di Mursalifah dan Mina serta melontar di jamrat. Setiap hari boleh dikatakan satu jalan lebih saya berjalan. Kan? Uh, kalau tak pagi, petang. Saya akan berjalan. Saya akan cari masa juga. Selepas lulus ujian pemeriksaan kesihatan, rutin harian Sharifuddin mula berubah. Dia mula melakukan aktiviti riadah bagi persediaan memantapkan stamina bagi menguatkan otot kaki. Sebagai insan terpilih yang dijemput ke Baitullah Harapan Muhammad Sharifuddin hanya satu. Semoga urusan ibadat hajinya dipermudahkan kerana inilah peluang sekali dalam hidupnya untuk melaksanakan rukun Islam kelima dan berusaha memperoleh ganjaran haji mabrur. penonton yang dihormati sekalian bertemu lagi dalam siri kapsul. Kita merujuk kepada soalan yang berikutnya, seorang lelaki yang berihram Adakah dibenarkan untuk memakai pelindung lutut dan apakah hukumnya? Baik, bagi menjawab soalan ini sidang penonton sekalian, kita perlu faham bahawa ada 13 larangan ihram yang perlu dipatuhi oleh jemaah haji ataupun jemaah umrah yang telah berniat ihram. Baik, jadi bagi seseorang lelaki yang berada dalam ihram, maka ia dilarang untuk memakai sesuatu yang bersarung, yang berjahit, bercantum bagi lelaki yang dalam keadaan ihram, ini adalah yang yang dilarang. Jadi merujuk kepada soalan, adakah boleh atau tidak dia memakai pelindung lutut kalau dia memakai pelindung lutut seperti yang bersarung, seperti mana yang tuan-tuan ataupun silam penonton lihat pada uh, raja, maka kalau dipakai kerana keperluan, ia tidak dianggap berdosa namun tetap dikenakan dam takhir dan takdir. Sekiranya pelindung lutut itu berbentuk zap on atau lilitan seperti bandage, maka tidak berdosa dan tidak dikenakan dam. Wallahu a'lam. Saya adalah antara 500 orang pekta dan pehtas yang telah dilantik oleh Lembaga Tabung Haji untuk memberi tunjuk ajar kepada bakal haji sepanjang berlangsungnya kursus-kursus haji pada setiap tahun. Sebagaimana kursus asal haji yang telah dihadiri oleh saudara Muhammad Syarifuddin Muhammad Said tadi. Selesai sahaja musim haji, Lembaga Tabung Haji akan menganjurkan muzakarah haji dan kami ini sebagai pekta dan pehtas turut dijemput untuk sama-sama mencari solusi terbaik ke arah meningkatkan keberkesanan bimbingan haji. Termasuklah menambah baik modul kursus haji dan bahan penerbitan yang menjadi rujukan kepada bekal haji pada tahun akan datang. Kata peribahasa lama, tingkahnya, umpama laut yang datang memunggah mutiara. Itulah citra diri yang dimiliki oleh Dr. Hajah Samsiah Muhammad, ahli jatuh kuasa ibadah haji, tabung haji Jakin yang tidak pernah loket berkongsi ilmu. Antara peranan ataupun tugas tanggungjawab ahli jawatankuasa penasihat ibadat haji ini ialah pertamanya tentu sekali lah memberi nasihat pada pihak pengurusan tabung haji berkaitan dengan hukum hakam haji dan juga apa ini, menyemak dan mengesahkan bahan penerbitan yang berkaitan dengan haji seperti nota khusus asas haji, buku soal jawab ibadat umrah dan haji. Ha, itu antara penerbitan-penerbitan yang biasanya dibekalkan kepada bakal haji. Muzakarah Haji Peringkat Kebangsaan adalah salah satu program ilmiah tahunan yang dianjurkan oleh tamu haji yang bertujuan untuk memberi informasi terkini mengenai ibadat haji mencadang serta memutuskan hukum hakan berkaitan dan permasalahan semasa yang dihadapi oleh jemaah haji bagi musim haji yang lalu dan persediaan musim haji yang akan datang. Akhlak mulia cerminan kemakmuran menjadi tema perbincangan selama tiga hari Muzakarah Haji Peringkat Kebangsaan ke-41 yang berlangsung di Kelantan Darunaim. Akhlak ini penting ya, di, uh, di sana sebab ...dia kalau kita contohnya, di sana kita akan di, ada cabaran yang besar di Masyarakat. ...atau terutamanya di Mina dengan tempat yang sempit, kemudahan tandas yang terhad dan sebagainya. Tak boleh mandi dengan selesa. Jadi dia perlu kepada kesabaran dan sebagainya, dia akhlak yang baik. Malahan dalam Al-Quran dia sebut, wala rafasa wala fusuka wala jidal. Tidak ada pergaduhan. Jadi kita mesti beramal. Itu merupakan ayat Al-Quran yang mendidik kita supaya di sana kita mesti berakhlak dengan akhlak yang baik. Sebanyak lima kertas kerja dipilih untuk dibentangkan dalam sesi perbincangan. Ini termasuklah soal adab dan akhlak semasa di Masyair. Dan juga masalah talfik iaitu pencampuran atau penggabungan mazhab dalam pelaksanaan haji. pada muzakarah yang ke-41 baru-baru ini kita bincangkan tentang persoalan talfi. Jadi talfi ini kalau kita nak faham ialah dengan kita menggambukan pandangan mazhab. Maksudnya, kita tak pakai satu mazhab Syafi'i sahaja. Ada ketikanya kita mengambil pandangan mazhab lain dan kita dalam nak mengamalkan talfi ini kita ada dua syarat iaitu mestilah kita mengamalkan talfi itu ...bukan bertujuan untuk mengambil pandangan yang lebih mudah. Mana kita nak bermudah-mudah dalam urusan ibadah haji kita. Bukan itu tujuan dia. Tapi kerana di sana ada keperluan, ada masyarakat. Jadi banyak keputusan-keputusan yang kita buat berdasarkan pada mazhab lain. Bukan untuk bermudah-mudah dengan... Uh, urusan agama kerana di sana ada kepe keperluan. Okey. Dan syarat kedua, jangan sampai takfir itu uh, apa ni uh, uh, menyebabkan uh, dengan kita mengambil pandangan masyarakat itu menyebabkan ia bertentangan dengan uh, uh, apa yang diputuskan secara ijma. Uh, jadi itu yang kita uh, perlu faham. Hasil daripada resolusi muzakarah haji peringkat kebangsaan. Kemudiannya didokumentasikan dalam bentuk bahan penerbitan supaya pembimbing Ibar Haji menjadi mu'alim yang menyampaikan ilmu, mu'adib yang mendiri adab dan murabdi yang berjaya membentuk pribadi Jemaah Haji Malaysia berakhlak mulia bagi merealisasikan cita-cita menggapai kemakruran haji. Sinan penonton yang dihormati sekalian, kita beralih kepada soalan yang berikutnya. Adakah dibolehkan menggunakan kain ihram yang dibasuh dengan pelembut ataupun pewangi pakaian. Baik, bagi menjawab soalan ini, ini adalah kemuskilan yang biasa berlaku ataupun yang sering ditimbulkan oleh jemaah haji ataupun jemaah umrah. Boleh ataupun tidak nak guna kain ihram yang telah dibasuh dengan pewangi pakaian. Secara asasnya kita memahami bahawa antara larangan ihram itu ialah berwangi-wangian. Bagi seseorang yang telah berada dalam ihram, maka ia dilarang. Orang itu dilarang untuk berwangi-wangian sama ada dengan mencalit minyak wangi di badannya ataupun di kainnya ataupun dia mengambil manfaat dengan cara menghidu seperti bunga ros dan sebagainya. Jadi kalau seseorang itu melakukan secara sengaja, maka dikira berdosa dan dikenakan dam takhir dan takdir. Merujuk kepada soalan penggunaan pelembut pakaian berbau wangi yang bukan digunakan sebagai alat pencuci tetapi sebagai alat pelembut dan juga mewangikan pakaian adalah tidak dibolehkan semasa berada dalam ihram wallahu alam Pada awal tadi, Alhamdulillah, kita semua dah dengar bagaimana bakal Duyufur Rahman, iaitu saudara Muhammad Syarifuddin Muhammad Said, memanfaatkan jemputan lembaga tabung haji yang diterima menerusi aplikasi Tijari untuk mengikuti 13 siri kursus asas haji di Masjid Muaz bin Jabal, Setiawangsa, Kuala Lumpur. Setiap kursus ini mempunyai modul yang berbeza. Untuk mengetahui lebih lanjut mengenai empat kursus yang disediakan oleh lembaga tabung haji sama-sama, kita ikuti penjelasannya daripada Tuan Haji Syahrin Awaludin, Ketua Bahagian Bimbingan Haji, Jabatan Haji, Lembaga Tabung Haji. Kursus asas haji, kursus intensif haji, kursus khas haji dan kursus perdana haji adalah empat program bimbingan yang diberi oleh Tabung Haji kepada bakal haji Malaysia. Dan setiap satunya mempunyai skop dan modul pembelajaran yang berbeza. KAH ialah kursus asas haji iaitu kursus yang pertama yang ditawarkan kepada jemaah haji yang dijalankan di seluruh Malaysia, di seluruh negara, di lebih 200 buah masjid. Kursus ini berjalan selama 13 siri ataupun 13 minggu. Sementara kursus intensif haji pula yang telah diikuti oleh jemaah adalah merupakan kursus yang dijalankan selama satu, dua hari selama dua hari secara intensif juga dilaksanakan di seluruh negara dan kemudiannya kursus yang terakhir yang sekarang ini sedang berjalan di selepas hari raya ini ialah kursus Perdana Haji. Kursus Perdana Haji ini dilaksanakan di setiap negeri. Jadi maknanya di lebih 14 buah lokasi di seluruh negara. Yang jumlahnya ataupun jumlah jemaah bagi kursus Perdana Haji ini adalah lebih ramai lah jemaah bagi setiap negeri tersebut. Dan insya Allah di Tanah Suci nanti juga Tabung Haji akan menyediakan juga slot-slot program ulang kaji untuk membolehkan jemaah haji dapat memahami dengan baik tentang haji ini sebab matlamat kita dalam pembelajaran haji ini bukan untuk lulus perpesaan tapi ini kita nak kesempurnaan dalam mengerjakan haji sebab itu proses pembelajaran melalui pelbagai sumber ini terutamanya melalui guru-guru yang yang ditauliahkan oleh tamu haji sangat penting Selain daripada pembelajaran dan bimbingan secara bersemuka, Tabung Haji juga menyediakan platform pembelajaran secara digital yang dipanggil e-bimbingan, iaitu satu sistem dalam talian yang boleh diakses dengan mudah tanpa ada had waktu. Kita ada dua apps utama untuk pembelajaran haji. Yang pertama, apa yang kita sebut sebagai e-bimbingan haji e-bimbingan haji ini adalah merupakan portal pembelajaran secara dalam talian yang boleh diakses melalui website tabung haji dan dalam portal ini ada video-video rakaman-rakaman pembelajaran haji yang diajar dalam kursus-kursus haji dalam kursus asas haji sebanyak 13 siri tersebut kursus intensif, kursus perdana jadi maknanya jemaah haji boleh akses ke dalam portal e bimbingan haji ini pada bila-bila masa. sebelum berangkat dan juga semasa di tanah suci pun boleh ulang kaji dan lihat dalam tu ada infografik dan juga nota-nota yang berkaitan tentang apa yang telah dipelajari sebelum ini sebagai asas dan kita jadikan portal e bimbingan ini sebagai platform untuk mengumpulkan semua bahan-bahan buku-buku nota dan juga video yang berkaitan yang boleh digunakan oleh jemaah untuk mengulang kaji. Kemudian aplikasi yang kedua ialah TH Hujaj yang boleh diakses oleh jemaah haji yang terpilih apabila telah menerima tawaran. Dalam TH Hujaj ini kita ada satu sistem yang kita namakan e type talian ibadat eh kalau kita tak dapat nak jumpa guru-guru Ustaz-Ustaz untuk bertanya. Jadi melalui E-Time ini, jemaah boleh bertanya secara lang langsung. Ha, secara live, live chat. Apa juga soalan boleh dikemukakan dan ia akan mula beroperasi mulai daripada uh, KT yang pertama. Penerbangan yang pertama, jemaah telah pun berangkat ke Tanah Suci nanti insyaAllah pada 29 April. Maka sistem e-time ini akan dibuka maka jemaah bukan hanya jemaah yang telah sampai ke tanah suci, tapi jemaah yang masih belum berangkat pun boleh gunakan aplikasi ini untuk bertanya apa juga soalan berkaitan dengan haji berkaitan dengan ibadat. Jadi mudah-mudahan jemaah dapat membuat persiapan yang terbaik sebelum berangkat dan juga sebelum menunaikan tibanya waktu untuk menunaikan haji. Insyaallah. Ringkasnya ilmu adalah langkah awal untuk memperoleh haji yang mabrur. Kerana ibadah haji adalah rukun Islam kelima. Kegagalan menguasai ilmu manasik haji dipimbangi akan menyebabkan ibadah haji tertolak ataupun tidak sah. Kerana itu, tabung haji membuka ruang seluas-luasnya untuk jemaah haji memahami setiap aspek ibadah haji supaya ruh haji sentiasa hidup dalam diri bakal haji Malaysia sebagaimana yang disarankan oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam dalam hadis riwayat Ahmad Muslim dan Nasa'i. Ambillah ibadah hajimu daripadaku. Mujahadah Arafah berakhir dahulu di sini sehingga bertemu lagi dengan rakan-rakan saya yang lain. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.